Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hello Malaysia. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk berita-berita yang hangat hanya di Sunrise Media. Terima kasih. Kes rasuah Zeti dan Nazlan Kudis di muka Perdana Menteri Malaysia termasuk Anwar selagi belum didakwa. Ketika mula disahkan menjadi Perdana Menteri, antara kenyataan Anwar awal adalah beliau menolak rasuah, kemudian beliau dikecam kerana mengambil Datuk Ahmad Zahid Hamidi sebagai timbalan Perdana Menteri dalam kerajaannya. Namun Anwar telah menjawab menyatakan Ahmad Zahid Hamidi belum dijatuhi hukuman dan kes satu lagi sebelum ini sudah didapati tidak bersalah. Apapun, memang ada kebenaran pada kenyataan Anwar padahal Zahid, tambah lagi ia kes terpilih oleh kerajaan Mahathir. Kini, satu lagi perkara menjadi seperti kudis kepada semua Perdana Menteri dari Tun Mahathir hingga Anwar Ibrahim. Kes rasuah bekas Gubernur Bank Negara Tan Sri Zeti adalah umpama kudis yang besar di setiap wajah Perdana Menteri Malaysia. Kes ini melibatkan semua Perdana Menteri Malaysia jatuh di bawah kategori gagal menangani rasuah. Apa tidaknya ketika Tun Mahathir menjadi Perdana Menteri dalam kegairahan mengenakan Najib Razak, telah dipercayai mendapat maklumat bahawa bekas Gubernur Bank Negara juga ada mengambil rasuah. Namun dipercayai telah cuba menutupinya kerana tidak mahu fokus terlari daripada menuduh Najib Razak rasuah, maka ini telah dicuba disembunyikan hal ini. Akhirnya terbongkar juga dengan pendedahan pihak berkuasa Singapura bahawa Zeti melalui suaminya ada menerima rasuah dari Jolo sebanyak 2 bayaran dalam jumlah RM700 juta ringgit. Pengesahan menerima rasuah ini juga dinyatakan di dalam Mahkamah Brooklyn Amerika pada perbicaraan Roger Ng. Maka secara tidak langsung, Perdana Menteri bermula Tun Mahathir, Muhyiddin Yassin, kemudian Ismail